Hai, Assalamualaikum dan juga selamat petang. Teacher ucapkan kepada semua ya pelajar-pelajar dan sesiapa sahaja yang berada di luar sana yang sudi bersama-sama dengan teacher pada hari ini. Alhamdulillah ya, secara hari ini, 3 hari berturut-turut ni ya, teacher diberi kesempatan untuk ya mengajar secara live dengan semua sesiapa sahaja yang berada di seluruh pelosok ya bumi ni. Ya, kalau katakan awak tengok Facebook ni ya, dekat ya mana sajalah ya, teacher nak ucapkan terima kasih banyak-banyak ya. Dan yang paling penting, okey, teacher selalu beritahu ialah ya, awak semua kena keep safe, okey, kekal sihat. Okeylah. Ya, jadi ya, sesiapa yang baru saja masuk, okey, thank you, selamat datang. Okey, seperti biasa, okey, ya, kalau anda semua ya suka akan kelas live bersama teacher ni, okey, make sure awak semua like dan love banyak-banyak. Okey, dan make sure awak semua share sebanyak mungkin. Okey, supaya ya lebih ramai lagi rakan-rakan anda yang boleh menonton kelas live biology bersama teacher. Okeylah. So, ya, semua jelas dan faham ya terhadap apa yang telah teacher ajar sebelum ni berkenaan keimunan, iaitu ya keupayaan kita untuk melawan sesuatu penyakit. Yang di mana keupayaan itu ya dia bergantung kepada ya jumlah antibody yang dihasilkan. Alright, di mana antibody itu dihasilkan, mungkin daripada dalam badan kita sendiri ataupun kita ambil daripada sumber luar daripada badan kita. Okay, settle tentang tu. So, ya, teacher menerima banyak ya WhatsApp dan juga ya DM, PM ya, ya yang di mana bertanyakan kepada teacher ya. Apa yang teacher nak ajar? Okey, teacher tolong ajar bab 8, bab 9. Teacher tolong ajar bab 2, tingkatan 5. Teacher ya. Jadi teacher boleh rumuskan bahawa apabila teacher kumpulkan permintaan dan juga soalan-soalan daripada student tu, okey, dia menjadi satu buku rujukan. Maksud teacher ialah semua tajuk, semua subtopik. Dan teacher ucapkan terima kasih ya di atas keberanian awak untuk keluar daripada ya kepompong keselesaan awak tu ya, yang di mana awak akhirnya ya telah berjaya bertanyakan soalan kepada teacher. Okey, jadi apa yang teacher nak beritahu kepada korang, okey, sekiranya ya tajuk ataupun permintaan korang tidak ya maksudnya terkena lah, tak, teacher tak buat video, tapi jangan risau. Okay, teacher akan explain juga, okay, akan bantu jawab di dalam WhatsApp dan sebagainya. Alright, okay, so hari ni kita nak belajar apa? Tapi sebelum teacher belajar, teacher nak pergi tengok sikit siapa yang ada di dalam sana, di luar sana. Okay, teacher nak tengok, bagilah banyak-banyak. Okay, bagilah banyak-banyak. Yay, thank you so much. Wah, Alhamdulillah. Okay, terima kasih banyak-banyak ya. Ramai ya yang berada di luar sana tu. Okay lah, baiklah, hari ni, okay, ya, teacher telah tengok, okay, dan kebanyakan, alright, daripada permintaan telah meminta teacher untuk ya mengajar bab 8 dan juga bab 9 tingkatan 4 KBSM, iaitu berkenaan dengan okey ekosistem terancam dan juga ya ekosistem dinamik. Okey, ekosistem dinamik bab 8, ekosistem terancam bab 9. Tapi ya, of course lah, secara jujurnya ya, dua bab itu adalah ya dua bab yang sangat banyak benda yang awak perlu hafal. Ha, jadi bila banyak benda yang perlu hafal, okey, ya, awak memerlukan kefahaman yang lebih detail lagi. Ya, dan of course bila ya tajuk yang ada banyak ya perkara yang awak perlu hafal, of course lah itu adalah soalan favorite dalam AC. So hari ini teacher akan ya mengajar fenomena yang pertama. Okey, yang sering kali keluar favorite soalan,
Okey, ialah penipisan lapisan ozon. Okey, so semua ready? Okey, kalau ready, cakap ready. Kalau kata bersedia, cakap bersedia. Okey, cakap yes, yes, teacher. Saya bersedia, bersedia, teacher. Okey? Alright, bagus. Okey, so kita nak belajar tentang, okey, penipisan, okey, lapisan ozon. Ha, penipisan lapisan ozon, thinning of ozone layer. Ha, okey, baiklah. Ha, jadi, ya, dekat sini. Alright, siapa yang berada di luar sana, okey, tahu ya, apakah yang dimaksudkan dengan lapisan ozon? Ah, teacher nak tanyalah kepada korang semua ya. Ah, biasanya, okey, kalau keluar soalan ni, of course lah, ya, soalan biologi dia sangat famous dengan definisi, eh, iaitu takrifan. Okey, jadi eh, teacher nak tanyalah korang. Okey, kalau katakan dia tak tanya lagi proses, ya, ah, dia tanya apakah definisi bagi lapisan ozon? What is ozone layer? Alright, cepat-cepat, come on, come on. Ya, tak kira apa jua sumber yang awak sedang gunakan sekarang. Okey, boleh tak awak semua bagi tahu kepada teacher apakah yang dimaksudkan dengan lapisan ozon? Alright, teacher bagi 1 minit dari sekarang. Okey, teacher tengok ya. Teacher tengok jawapan korang ni. Okey, lapisan ozon. Yes, yes. Ha, hi, hi, hi kepada semua. Okey, hi, hi, hi. Thank you, thank you. Ha, siapa boleh beritahu teacher? Ha, apakah yang dimaksudkan dengan lapisan ozon? Ha, baik. Ha, cepat, cepat. Teacher nak tengok ni. Ha, nak beritahu ni. Ya, lapisan ozon. Apakah yang dimaksudkan dengan lapisan ozon? Ha, lapisan ozon. Ha, mana ni? Tak ada orang yang jawab soalan ni. Ha, mana, mana, mana? Okey, cepat. Ya, awak ada masa setengah minit sahaja lagi. Okey, setengah minit sahaja lagi untuk jawab apakah yang dimaksudkan dengan lapisan ozon. Ah, okey. Alright, boleh? Yeah. Ah, so Durgesh dah jawab, kata the layer filtering sunlight by differentiate UV ray. Ha, lagi-lagi. Ah, apa lagi? Yeah. Alright. So yeah, korang semua, yeah. Ah, semua dah terror dah ni. Yeah. Okeylah, baik. So teacher nak ya, buat satu lukisan lah dekat sini sebelum teacher bagi jawapan kepada awak semua, okey? Ah, so dia ada satu lukisan. Alright, di sini ada sang matahari. Ha, of course lah, janganlah ditanya matahari tu ada mulut mata ke teacher. Ha, ini lukisan, okey? Ha, alright, so lukisan sang matahari. Cantiknya matahari eh. Ah, okey, ini adalah matahari. Alright, kemudian okey, kita ada lapisan ini. Ah, lapisan apa? Relax, relax, bertenang semua. Kuku, okey. Ha, teacher akan lukiskan ya. Eh. Ah, sabar, sabar nah. Okey, so dekat sini ada satu lagi lapisan. Okey. Nampak tak? Nampak tak korang? Nampak kan? Okey. Ke teacher kena atas sikit supaya tak nak supaya ni teacher ni kena atas sikit. Alright, kat sini. Okey. Alright, eh. Ah, tengok teacher dah eh. Dah beli eh marker warna-warni. Ah, semua warna ada. okey. Alright. So, di sini ada okey. Alright, ini adalah bumi. Okey. Earth. Ah, bumi, earth, okay. Alright, so yeah, yang lapisan dekat sini dipanggil stratosfera, okay. Ah, ini alright, stratosphere, okay, stratosphere, okay lah. Alright, so kemudian lapisan yang kat sini, alright, dipanggil troposfera, troposfera, okay. Troposphere. Okay, troposphere. Ah, okay.
Baik, so of course lah ya, kita semua duduk dekat bumi. Okay, kita semua duduk kat bumi lah, alright. Ni ada, orang kata apa, ada inilah ada kilang ke rumah ke, okay. So kita ada Mount Everest, kita ada Mount, okay, gunung, ini ada Mount, okay, lepas tu ada dan sebagainya lah, okay. Alright, so kenapa teacher nak lukis benda ni? Kita teacher nak tunjukkan kepada awak benda ni. Alright, so untuk pengetahuan awak, okay, alright, ozone, okay, ozone dia terletak antara, okay, ozone, okay, lapisan ozone, ni ozone bahasa Inggeris, okay, ozone bahasa Melayu, okay, sekejap alright, okay. Alright, dia terletak di mana lapisan ozon tu? Lapisan ozon, okay, dia terletak 12 hingga 25 kilometer, okay, dari permukaan, alright, bumi. Okay, 12 to 25 kilometers from surface of Earth. Okay. Boleh nampak tak? Nampak tak korang? Beritahu nampak ke tak lukisan teacher ni nampak tak? Okey. Faham? Okey. Alright. Tapi jangan risau kepada yang KSSM. Alright. Jangan rasa macam ini tak ada lah dalam silibus saya. Tak apalah kita off lah live teacher ni. Jangan macam tu, tak rugi sebab insya-Allah benda ni boleh masuk dalam awak punya silibus form 5. Who knows? Okay, sebab awak punya silibus form 5 tak keluar lagi. Jadi pasti akan keluar lah. Okay, alright. So, lapisan ozon, dia terletak 12 hingga 25 kilometer daripada permukaan bumi. Jadi maksudnya kalau dekat sini, jadi lebih kurang di sini. Nampak tak yang teacher buat warna merah ni? Okey, yang warna merah ni, okey. Maka inilah lapisan ozon. Okey. Ini adalah lapisan ozon. Yang di mana lapisan ozon terletak antara troposfera dan stratosfera. Ataupun kita boleh cakap kalau katakan soalan itu tanya, alright, apakah ciri-ciri ozon itu? Ciri-ciri ozon ialah satu, terletak antara, maksudnya terletak 12 hingga 25 kilometer daripada permukaan bumi, dan yang kedua dia terletak, okey, antara, okey, lapisan stratosfera dan troposfera. Okey, apa benda ni? Stratos, stratos ni teacher. Kan kita belajar lapisan atmosfera. So lapisan atmosfera tu dia ada beberapa lapisan. So antaranya ialah stratosfera, troposfera dan banyak lagi. Okey, jadi ozon terletak di mana? Antara lapisan stratosfera dan juga troposfera. Okey, located, alright, between, okay, stratosphere, alright, and troposphere. Okay. Salin. Nanti kata teacher ni orang kata apa, tak nampak. Okay, kenapa saya punya gelap teacher? Alright. So, alright. Okay. Baik, cerahkan brightness. Okay, thank you Yasmin, thank you teacher ni excited sangat ni. Okay. So dah habis Salin semua? Dah habis? Alright. Okay. So dah habis semua? Okay. Baik. So, okay. Bila dah, jadi apa kepentingan lapisan ozon ni? Okay. So, lapisan ozon ni, alright. So, matahari apabila dia memancarkan
cahaya matahari. Okey, so awak perlu tahu bahawa ya, cahaya matahari akan bersama-sama dengan UV. Okey, ya, cahaya matahari, alright, dia adalah bersama-sama dengan UV, radiasi UV, ya, ultra ungu. Okey, so ozon dia berfungsi untuk ya, menapis, okey, sinaran UV dari, okey, matahari, alright, okey, to filter UV from, okey, sunlight, okey, alright. So boleh juga. Okey, ya. Yeah. Jadi kalau katakan ya, yeah, tak ada ozon tu, maka ya, yeah, awak akan menerima terus, okey, sinaran UV itu tanpa apa-apa ya, yeah, tapisan. Jadi bila awak menerima direct ya, yeah, sinaran UV itu tanpa apa-apa tapisan, alright, ini akan membuatkan awak punya lapisan kulit boleh mengalami kecederaan, akan melecur, yang mana akan lead kepada kanser kulit dan sebagainya. Boleh faham eh? Okey, jelas? Nampak jelas tak? Okey, nampak tak? Okey, it's one of the characteristic ke? Yes, okey. So ozone first 12-25, yang kedua located, okey, between troposfera and stratosfera, okey, and then function dia adalah to filter UV from sunlight. Tapi masih lagi belum menjawab soalan. Okey, itu adalah ciri dia. Tapi kalau ditanya, what is actually ozone? Okey, definisi dia, ini adalah ciri. Tapi kita kata ozon tu apa? Orang ke, mikroorganisma ke, haiwan ke, manusia ke, apa sebenarnya ozon tu? Okey. So, semua dah habis hari ni. Jadi teacher nak padam ni. Okey, so teacher nak padam. Alright. So, okey, baiklah. So, ozon, okey, yang terdiri daripada, okey, ikatan, tiga elemen ataupun atom. Orang elemen atom tu sama lah ya. Oksigen. Okey, ozon, ya, dia terdiri, dia merupakan molekul yang terdiri daripada tiga ikatan antara atom oksigen. Maksudnya dia O3. Okey. Consist, okey. Alright. 3 oxygen atom, 3 oxygen atoms, alright, that bind together, okay? Boleh faham? Boleh faham tak? Boleh ya? Okay. Alright, so boleh ya? Boleh nampak eh? Okay. So teacher boleh padam tak ni? Jadi teacher nak tunjukkan kepada awak bagaimana, okay, oksigen 3 butir ni, okey, bila dia ada banyak-banyak kan, dia molekul O3 ni semua ni, okey, boleh melindungi bumi. So semua eh, dah okey eh? Alright, so teacher padam dulu. Okey. Baik. So, alright. So, macam mana yang first kali nanti eh? Okey. Jadi bagaimana ozon, okey, melindungi, alright, bumi, alright, dari UV, okey. Ozone protect Earth, okey, from UV. Okey. Jadi kita duk kata ozone ni protect. Sekali keluar soalan essay dalam SPM, sila terangkan bagaimanakah lapisan ozon boleh melindungi bumi daripada sinaran UV.
So awak cakap secara umum untuk filter. Ya, tetapi awak tengok markah kat situ, ada 6 markah lah. Alamak, macam mana ni? Ha. Okay, relax, jangan panik. Okay, jom teacher ajar kepada awak. Okay, how? Ya, bagaimana sebenarnya lapisan ozon itu berfungsi? Mari teacher ajar. Okay, so kita buat dalam bentuk lukisan dulu, okay? So kita ada 3, alright? Okay, so ini adalah ozon. Okay, ini adalah ozon. Ini bahasa Inggeris, ozon. Okay, jadi apa yang berlaku ialah, apabila ada UV yang terkena kepada lapisan ozon tersebut. UV, Boleh nampak, Okay. So, apa yang berlaku apabila ada UV daripada matahari yang kena kepada ozon tersebut, maka, lapisan ozon itu akan, terpisah. Ikatan dia akan terpotong lah. Sebab sinar UV tu dia memotong ikatan tu. Boleh nampak tak korang? Boleh jelas jelas. Okey, faham tak? Bagus, bagus. Okey. Sebab teacher takutlah bila teacher ni bercakap-bercakap nanti menghalang gambar ni daripada awak Okey. So dia potong ni. Dia jealous ni. Tak boleh. So tinggallah dua molekul maksudnya ada dua atom oksigen ni okey campur dengan satu oksigen ni. Okey. So ini jadi apa? Ni jadi gas oksigen O2. Alright? Oksigen gas. Ini gas lah. Okey, oksigen gases. Alright? Dan ini adalah atom oksigen. Okey, atom oksigen. Okey, oksigen atom. Teacher, ni kita belajar bio ke kita belajar kimia ni, teacher? ada pula kimia kat sini. So, awak tak boleh nak pisahkan. Bio dengan kimia adalah perkara yang saling berkaitan. Okay? Alright? So, okay. So, dekat sini yang pertama. So, ayat dia macam mana, teacher? Macam mana saya nak buat ayat dalam esei saya? Okay. So, kata, molekul, ozon, akan menyerap, UV daripada, UV teacher dalam bahasa Melayu apa? Sinaran ultraungu, boleh juga awak tulis UV pun boleh, sinar UV pun boleh, menyerap UV daripada cahaya matahari. Alright. Dan menyebabkan molekul ozon. Molekul ozon menjadi gas oksigen dan atom oksigen. Atom oksigen. Alright. Jadi sebenarnya bukan salah si UV. UV tu sebenarnya nak datang nak datang melawat dekat kawasan bumi. Lepas tu UV kata, macam cantiklah bumi ni. Alright. Lepas tu ozon tu tengok. Oh my god, they are coming. Hello, hello, hello UV, come here, come here. Alright, let me take you inside. Macam tu jadi, si ozon ni lah yang menyerap UV tu masuk. Okay, tapi tujuan dia menyerap supaya dia boleh kontrol. Dia kata, boleh awak masuk, nak pergi ke bumi kan? Masuk melalui saya. So, dia yang kontrol. Boleh? Faham tak korang? Faham tak ni? Okay, kenapa O3? Okay, sebab memang, memang O3, ozon dia adalah molekul yang terdiri 3 atom oksigen yang berikatan. Alright? Oh, ini bahasa Inggeris bahasa Inggeris. Sekejap nak. Teacher tulis yang bahasa Inggeris punya sini. Okay, bahasa Inggeris punya sini nak.
So sini, okay, ozone molecule, okay, ozone molecule will, okay, absorb, okay, will absorb, okay, apa nama cakap ni, ha, will absorb, okay, UV radiation, alright, and cause, okay, the molecule structure breakdown. Okay, molecule structure breakdown producing, okay, oxygen gases, alright, and oxygen atom, okay, baik. Salin, teacher bagi masa 1 minit lagi. Salin, 1 minit. Alright, sila salin. Kalau dah, beritahu dah. Ini kita baru nak belajar bagaimana ozon boleh melindungi bumi. Okay, semua dah settle kan? Okay, bagus. Alright, so bila dia dah terlerai macam tu, apa yang berlaku seterusnya? Okay, baik. Yang kedua, sekejap Alright, sekejap, teacher kena padam ni. Risau juga teacher nanti jatuh pula benda ni Okay, so seterusnya, bagaimana ozon ni melindungi bumi? Dia bukan asing-asing tau. Teacher buat 1, 2, 3 tu bukan sebab dia berlainan jenis, tidak. Dia punya step. First, UV tu datang, kena dekat O3 tu, dia pisahkan O3 tu. Okay, so dia pisahkan O3 jadi O2 dan tambah O. Faham? Okay, so sekarang ni, okay, kita ada O2 pula. O2 pula. Okay, dekat sini. Okay, O2 kita panggil apa? Kita panggil sebagai gas oksigen. Alright, gas oksigen. Okay, gas oksigen. Oksigen gases. Alright, ataupun molekul oksigen lah, O2 Okay, jadi teacher nak beritahu pada awak, okay, adakah UV tu dia boleh pilih? Aku sakit hati dekat O3 je. Jadi mana mana ada O3? Jadi aku pergi potong O3 je. Point. Tak. Macam mana UV tu dia boleh pilih je O3? Tak. Okay, UV tu akan 24 jam sentiasa dipancarkan. Okay, jadi bila dipancarkan, dia tak sempatlah nak pilih-pilih O3 ke O2 ke apa. So, disebabkan sinaran UV yang berterusan itu, maka breakdown itu continue lagi. Alright, so di sini ada UV lagi. Jadi apabila ada UV lagi kepada gas oksigen tadi, maka dia telah putuskan pula ikatan antara atom, dua biji ni pun dia nak relaikan. Dia tak suka ada ikatan-ikatan ni. Okey, jadi kosong O, okey, O, maka terhasillah okey atom oksigen, okey. Dan juga atom oksigen. So sama juga dua atom oksigen. Okey, jadi ni teacher boleh padam dah bahasa Inggeris ni. Okey. Jadi dalam ayat dia, selepas tadi mula-mula UV dia potong O3 tu jadi O2 tambah O. Betul? Jadi molekul oksigen dengan atom oksigen. Alright, betul. Okey, so sekarang ni, molekul, alright, oksigen, okay, molekul oksigen, okay, akan turun, okay, dileraikan, okay, ikatan antara atomnya, okay, oleh, okay, sinar UV. Okay, menghasilkan, alright, dua atom oksigen. Okay,
Alright, so dia kata molekul oksigen akan turut dileraikan ikatan antara atomnya, okay, oleh sinar UV menghasilkan dua atom oksigen. So dalam bahasa Inggeris apa teacher? Okay, dalam bahasa Inggeris, okay, oksigen, alright, molecules, okay, also, alright, will be break down, okay, by the UV and producing, okay, two oxygen atom. Okay, ha, alright, so boleh? Okay, salin. Alright, teacher, macam mana kalau lapisan ozon pula berdasarkan molekul atom? Alright, macam mana kalau lapisan ozon pula berdasarkan molekul atom? So, dia tak, okay, dia macam ni. Yeah, awak kena tahu, alright? Macam mana cakap, eh? Okay, awak yang confused, eh? Alright, macam ni. Yeah, awak kena anggap, okay, macam mana cakap, eh? Okay, awak anggaplah, alright, tempat ozon. Tadi kan antara, tempat antara troposfera dan juga stratosfera tu kan. Okay, ozon letak kat tengah-tengah. Awak anggap tempat ozon duduk tu ialah macam padang bola. Okay, boleh eh? Alright, so, apa yang berlaku ialah dekat padang bola tu, okay, dipenuhi oleh orang yang, okay, dekat padang bola, okay, kita ada ruang padang bola tu kan? Jadi, okay, dalam padang bola tu ada berpuluh-puluh ribu, berjuta-juta, berbilion-bilion, okay, orang yang mana, ada tiga orang saling berpegang tangan. Okay, boleh ya bayang eh? Okay, contoh kat sini lah, sini. Okay, katakanlah teacher nak bentuk ozon. Okay, so teacher akan pegang tangan dua orang lagi. Faham? Lepas tu kat sebelah teacher pun ada orang yang, tiga orang yang sedang berpegang tangan. So sebelah lagi ada tiga orang yang berpegang tangan. Tiga orang berpegang tangan. Boleh nampak tak? Okay, macam ni. Okay, jap. Ni dah salin belum? Dah eh? Okay. So, awak kena anggap macam ni. Okay. Ini adalah tempat ozon tu. Lapisan tu. Lapisan ozon. Faham? Okay, so, dekat sini ada tiga O. Kat sini ada tiga O. Kat sini ada tiga O. Kat sini ada tiga O. Ada tiga O. Buatlah sampai habis. Penuh. Faham tak? So, sebiji ni, satu kumpulan yang berpegang tangan tiga orang ni, okay, kita panggil dia sebagai ozon. So ozon ada berbilion ozon. Bila dah kumpul ramai-ramai, dia jadi lapisan ozon. So setiap tiga orang ni akan halang. UV datang. Cannot. Ha, macam tu. Oh, boleh faham tak? Faham tak korang? Risaunya teacher. Jadi teacher, teacher memang tujuan nak cerita pasal bocor pula ni. Tapi kita cerita dulu macam mana ozon ni boleh protect kita. Fungsi dia, fungsi normal dia. Okay, boleh faham nampak okay. So tadi kita step nombor 2 Step nombor 2. Jadi, teacher pandam. Alright, teacher pandam ni. Okay, baik. Alright, so lepas dia dah relaikan, okay, UV tu mula relaikan ozon, lepas tu UV relaikan pula gas oksigen tu, alright. Kemudian step yang ketiga, apa bagaimana ozon tu dia boleh protect kita daripada UV, alright, ialah jadi sekarang ini, okay, alright, jadi okay, so ada molekul oksigen yang akan bertindak balas. Pada masa yang sama, ada juga molekul oksigen yang akan bertindak balas dengan atom oksigen yang telah orang kata apa, yang telah dipotong oleh UV tadi. Faham tak?
So dia macam ni tau. Macam mana cakap eh? Okay, macam ni. Katakanlah, okay, teacher tengah pegang tangan, katakan ada dua boy, janganlah tanya teacher, astagfirullahaladzim, teacher dah kahwin. Janganlah cakap macam tu. Kita ada contoh, okay. Contohnya, okay, ada seorang lelaki kat sini, seorang lelaki kat sini. Okay, together we protect the earth, okay. Tapi tiba-tiba Yuvi kata, astagfirullahaladzim, dua sampai teacher hati nak pegang lelaki ni. Potong satu. Okay, jadi terpisahlah satu lelaki lagi kat situ, satu atom oksigen tu. Jadi teacher pun dengan ada lelaki seorang je pegang tangan ni, okey? Jadi pada masa yang sama, adakah di dalam lapisan ozon tu teacher saja yang sedang berpegang tangan? Tidak, ada banyak lagi perempuan lain yang sedang berpegang tangan ni. Faham tak? Ada banyak lagi O3 ni. Jadi O3 yang lain pun dia ada yang terpisah, sebiji oksigen tu. Jadi waktu teacher kan tengah pegang satu lelaki sini kan, contoh oksigen satu lagi ni kan. Okey. Yang lain terpisah, dia datang tengok teacher. Awak oksigen ke? Boleh tak saya nak pegang tangan awak juga? Kebetulan saya ada 01. Bolehlah memes saya pegang tangan awak. So, oksigen yang daripada tempat lain tu, okey, datang dan berikatan balik dengan okey oksigen molekul ni. Faham tak? Faham tak korang? Faham tak? Risaunya teacher. Faham tak korang? Jelas kan? Faham kan? Jadi, ini okey. Ini ialah right molekul oksigen, okey. Oksigen molekul. Teacher, ni gas ke tak? Dah kalau namanya O2. O2 tu gas lah. O2 ni O2 ni O. Okey, ini adalah atom oksigen, okey. Alright, oksigen atom. Okey. So, jadi ni akan membentuk balik semula. Okey. Dia bentuk balik ozon. Walaupun dia O tu datang daripada ozon yang lain, tapi dia still elemen yang sama. Faham tak? Okey. So ini pun dia jadi ozon balik semula. Okey, ozon. Okey, boleh nampak tak? Jadi dia punya ayat dia macam mana, teacher? Okey. Tapi korang jelas Nampak bagus, bagus. Okey, jadi dia punya ayat, molekul, oksigen, akan bertindak balas dan berikatan, dengan atom oksigen yang lain untuk membentuk kembali molekul ozon. So in English, oksigen, molecules, will react and bind with other oxygen atom and form again ozone molecule. So dia akan, orang kata apa, dia akan berikatan kembali, dan dia menjadi lapisan ozon. Jelas tak korang? Are you listening now? Jadi teacher memang, orang kata apa, ada setengah student dia prefer cikgu yang maksudnya cara pengajaran yang monotonous. Ada memang suka teacher nak cubalah, sebab teacher ni memang bila mengajar bio, memang teacher tanyalah student teacher, walaupun teacher dah mengajar 20 tahun
Ah, apa? Muda? Tak, jangan tertipu ya. Teacher ni sebenarnya ya. Dia antara tak muda sangat, tak tua sangat. Dia tengah-tengah eh. Jadi teacher dah mengajar 20 tahun. Awak boleh tanya student teacher. Alright, tidak ada satu saat pun teacher berbeza. Teacher memang excited macam ni. Kenapa? Ada dua sebab. Satu sebab bio. Bio memang akan membuatkan teacher macam happy dan happy. Satu lagi yang membuatkan teacher sentiasa bertenaga dan happy ni adalah student-student teacher lah. Jadi ya, tak pernah rasa orang kata apa nak marah. Student dapat makan rendah pun teacher kata alhamdulillah, syukur at least awak ada markah daripada kosong. jadi student teacher pun tak tahu, teacher tak marah pun student takut, pelik kan. Okay, jadi teacher nak try jadi cikgu yang maksudnya monoton, sebab ada setengah orang dia suka serius tau. Jadi teacher pun nak, okay, cuba I try, hashtag sis cuba. Okay, baiklah. Okay, jadi untuk pengetahuan semua, okay, ozon akan kembali semula ya. Kembali semula setelah ya oksigen kembali berikatan ya, gas oksigen kembali berikatan dengan atom oksigen. Faham tak? Ya, awak faham. Baiklah. Tak boleh lah sis. Teacher tak boleh ya. Teacher rasa macam dalam hati ni, dalam dada ni rasa macam oh my god, bong bong bong, rasa macam nak tak terkeluar ya. Sorry, kalau kepada student yang tidak selesa dengan keadaan teacher. Yes, teacher memang adalah seorang cikgu yang sangat excited. Yang sangat excited bila mengajar. Dan juga sama je. Teacher kat luar pun macam ni juga. Happy go lucky. Okay, dah habis salin belum? Okay, baik. Okay, jadi, alright, dia ada step yang keempat pula. Okay, so teacher padam ni dulu. Alright, so kita padam dia. Alright, kita padam. Okay, yang mana? Yang keempat. Okay, apa yang berlaku ialah, okay, seterusnya, jadi, apabila, alright, okay, tindak balas, okay, antara molekul, okay, oksigen, okay, dan atom oksigen berlaku, okay, secara berulang-ulang, okay, kali, okay, maka, alright, sebanyak, okay, 90%, 99 lah, lebih kurang lah, lapisan, alright, ozon akan terbentuk kembali dan boleh menapis, okay, sinar UV ke bumi. Ha, nampak tak senang sahaja. Okey, jadi apabila tindak balas itu dia berlaku secara berulang kali, okey, maka alright, maka ini akan mengembalikan semula. Jadi macam inilah teacher cakap kat awak Macam contoh lah Macam contoh dalam satu family tu. Dalam satu family tu ada lebih kurang 20 orang dalam satu rumah tu Kalau lebih tak boleh sebab sempena COVID tak boleh kumpul ramai-ramai. Tak. Saya contoh. Okay. So, ada 20 orang dalam rumah tu. Okay. Ada time. Okay. Orang ni member 3. Okay. Orang tu member 3 orang. Okay, ada time adik-beradik tu gaduh member pula yang lain. Okay, tapi adakah family tu akan akan terurai? Takkan, alright? Sebab apa?
dia still di dalam satu family yang sama. Sama juga konsep macam ozon ni, okay? Walaupun, alright, sinar UV keep on, okay? Keep on break down the bind among ataupun within the molecule itself or the atom itself, but still by the end of the day, alright, the ozone layer will still there, okay, dan boleh protect, okay, Earth from UV radiation. Boleh faham eh? Ha, okay, so ini untuk bahasa Inggeris, okay, when, okay, a reaction, okay, between, alright, okay, oxygen molecules, okay, and oxygen, okay, atom, okay, occur continuously, right, 99% ozone layer, okay, will form back and help to filter, okay, UV radiation, okay, to Earth. Okay, boleh nampak eh? Ah, boleh? Ah, jelas tak korang? Yeah? Ah, Salin, alright? Ah, okay. Alright, ini kita cerita yang positive vibes. Okay, so adakah anda semua ready untuk intermission? Kan dalam cerita movie ke apa, cerita Hindustan ke apa kan, awal-awal tu happy je. So bila dah tengah cerita tu, barulah kita nampak masalah ataupun climax dia. Jadi hari ini pun sama juga. Okay, teacher ceritakan benda gembira dulu, iaitu ozon tu dia protect bumi. Tapi apa yang akan berlaku sekiranya ya ada orang ketiga? Are you ready semua? Okay, kalau ready ya, bagi le banyak-banyak. Alright, bagi le banyak-banyak, ingat share sebanyak mungkin. Alright, okay, jadi semua dah ready. Baik, teacher boleh padam ni. Okay, teacher boleh padam. Okay, baik. So, barulah sekarang, okay, kita akan, orang kata apa, ya, yeah, pergi kepada jeng-jeng-jeng, kisah penipisan lapisan ozon. Ataupun episod penipisan lapisan ozon. Okay, so, alright, tinning, eh, penipisan, okay, penipisan lapisan ozone. Okay, alright. Thinning of ozone layer. Okay. Baik. So, okay. Kisahnya segala-galanya bermula, okay, daripada beberapa punca. Beberapa punca. Okay. So, ini ya, teacher letakkan sini. Okay, salin. Okay, hai selamat hari raya. Okay, penghawa dingin. Okay, kita ada aircon. Tak boleh guna aircon. Relax. Teacher cerita dulu, okay? Yeah, jangan cepat ya. Melatah. Relax. Okay, kita ada. Okay. Tin aerosol. Okay. Right. So, aerosol can. Okay. Peti sejuk. Okay. Refrigerator. Alright, so kita ada, alright, yeah, bahan pelarut industri. Okay, alright, industri. Okay, solvent. Okay, alright, so ini adalah, yeah, ada lagi ya, yeah. Lama tak muat dah pula. Okay, teacher padam dulu, tak muat ni. Tak muat eh. Okay, so industry, okay, solvent, alright, so polyester
Rena. Okay, polystyrene. Okay, polystyrene. Okay, polystyrene. Ini antaranya lah. Okay. So, apa yang teacher senaraikan kat sini? Okay, antaranya lah. Antaranya apa? Antaranya yang menyumbang kepada yang dinamakan sebagai ini teacher nak tunjuk kepada awak ni. Okay. Yang mana kita ada satu biji. Okay, C dekat sini. Okay, kita buat satu, dua, and then tiga. Ni CL, CL, CL. Okay, kemudian kita ada satu biji dekat sini. Kita ada F. So, boleh teka tak? Nama dia CFC. Okay, iaitu kloro, fluoro, okay, karbon. Okay, kloro, fluoro, karbon. Ataupun nama dia CFC. Ha. Jadi, untuk pengetahuan awak, okay, segala-galanya bermula oleh kita. Okay, alright. So, sebenarnya CFC tak salah. Okay. Yang kita guna, alright. Jadi nak buat macam mana kan, CFC. So, untuk pengetahuan awak, okay, CFC adalah gas yang dibebaskan, alright, daripada penghawa dingin, aircon, alright. Jadi awak kena make sure bahawa bila awak beli aircon tu, awak kena beli aircon yang berkualiti, nanti ada student tanya teacher pula, berkualiti tu macam mana teacher? Mesti yang mahal je ke? Tak semestinya, yang penting awak kena baca. Okay, ataupun awak kena tanya ketika awak nak beli aircon tu. Okay, encik-encik, okay, ini CFC dia berapa peratus yang akan dibebaskan? Jadi kalau katakan orang tu tak boleh jawab, so awak tak payah beli. Sebab apa? Sebab kadang-kadang pengguna banyak tertipu. Okey, sebab kalau biasanya kalau dia punya peratusan CFC dia tu agak rendah, okey, yang dibebaskan maksudnya harga dia sedikit mahal lah, sebab dia ada orang kata apa? Cara ataupun teknik untuk mengurangkan pembebasan CFC. Untuk pengetahuan awak, CFC adalah sejenis gas yang boleh menyejukkan. Okay? Sebab tu awak tengok tin aerosol. Teacher bukan kata tin tu yang kalau jadi tukar jadi gas. Janganlah pula bila awak pegang tin reset tu tiba-tiba, mak, orang rasa kita tak perlu beli banyak-banyak tin reset ni sebab teacher Atia kata tak lama lagi tin reset ni tukar jadi gas. Jangan. Tin tu tetap tin. Kan tin tu diperbuat daripada besi. Yang kita ceritakan ialah tin aerosol tu dalam dia tu ada gas CFC yang boleh menyejukkan cecair yang ada dalam tu. Faham tak? Faham tak? Okay. So, kemudian, alright. Kita ada peti sejuk. Nama pun peti sejuk, refrigerator. Okay, so, of course, dia akan membebaskan gas. Okay, chlorofluorocarbon. Okay, dan juga polystyrene. Polystyrene, alhamdulillah sekarang, okay, kita dah tak gunakan polystyrene. So, sebenarnya polystyrene tu, okay, dia banyak membawa bahaya tau. Selain daripada ketika pembuatan polystyrene tu, okay, akan membebaskan gas karbon, gas chlorofluorocarbon ni, CFC ni. Okay, sebenarnya polystyrene ni juga dia boleh menyebabkan mutasi, orang kata apa, kecacatan apabila dia terkena pada permukaan yang panas ataupun benda yang panas. Cuba bayangkan, dah berapa banyak dah kecacatan yang kita terima. Kenapa? Cuba bayangkan dulu, cuncang-cuncang, okay, kuatnya goreng, kuatnya apa semua tu, panas-panas, ambil polystyrene, pung, letak atas polystyrene. Kita pun sedapnya, zap, tanpa kita ketahui, okay, bahawa bahan pada polystyrene itu, okay, boleh menyebabkan kecacatan ataupun mutasi. Okay, so, ni antara contoh lah, sebenarnya ada banyak lagi. Okay, jadi CFC, boleh CFC, okay. Jadi, alkisahnya CFC tak bersalah apa. CFC ni dia duduk je lah main-main kan. Dia duduk. Okay. So, masalah timbul. Okay. Apabila UV sampai dekat. Kan UV. CFC ni adalah gas. So, CFC akan pergi naik.
Oh, kita dah bebas. Jom. Kita pergi dekat atas permukaan. Eh, macam langit tu cantik. Jom kita naik atas lagi. Kehidupan itu indah. Tapi menjadi tidak indah apabila keluarga CFC berjumpa dengan sinar UV. UV kata, korang ni keluarga apa ni? UV tanya. CFC kata, minta maaf bro. UV kata, aku adalah UV. Kau tahu tak asal aku daripada mana? Matahari, matahari. Oh, minta maaf ya UV, abang UV. Abalong, apa, tolong, apa semua. Kami keluarga kecil je, keluarga CFC. Apa? Ada lagi keluarga yang aku tidak hancurkan. Kenapa? Tak boleh, aku tak suka tengok ada yang berikatan. Jadi apa yang berlaku? Okey, UV tanpa segan silunya telah memisahkan ikatan antara molekul CFC tersebut. Mari teacher tunjukkan. Alright, maka UV dan juga CFC apabila bertemu, maka dia akan menjadi terpisahlah keluarga CFC ini. Jadi tinggallah C dekat sini. Alright, kemudian ada klorin kat sini. Mereka cuba sedaya upaya untuk orang kata apa? Mempertahankan keluarga mereka. Tetapi tetap juga gagal. Maka ada satu klorin yang terpisah. Sedih kan? Sedih. Ini atom klorin. Klorin. Klorin atom. Alright. Faham tak? Faham tak korang? Faham tak? Faham? Bagus, bagus. Usually bio memang sangat mudah untuk difahami. Tapi sangat susah tangan nak menggerak tulis esei tu. Bila teacher suruh tulis, tulis apa yang awak faham, tiba-tiba saya tak faham apa yang saya faham. Pandai betul belajar bio, buat kelakar dekat teacher. Teacher rasa terhibur. Dah salin dah ni? Teacher nak tulis ayat. Alright, boleh-boleh. Teacher padam lah. Teacher padam. Baiklah. Teacher tulis kat sini lah baik. Yang pertama, gas CFC. Teacher, waktu esei kena tulis ke klorofluorokarbon? Yes. Awak ni teacher lah yang panjang tu. So awak kena tulis sekali klorofluorokarbon dalam kurungan CFC. Dekat bawah AC tu awak bolehlah tulis CFC, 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 CFC. Jangan pula awak tulis daripada atas tu CFC. Nanti pemeriksa kata CFC tu apa? Cekodok ke? Cekodok, fening cekodok ke? So awak kena tulis awal-awal CFC tu apa gas CFC akan dilepaskan ke udara melalui sumber seperti penghawa dingin penghawa dingin, peti sejuk. Teacher, saya belajar dalam bahasa Melayu pun ada peti ais. Tak apa. Nak tulis peti sejuk, peti ais pun tak apa. Teacher nak kena tulis jenama? Tak perlu. Faham tak? Yang penting kalau awak tak pasti nak tulis peti sejuk ke peti ais ke, awak tulislah selain daripada tu. Boleh. Penghawa dingin, peti sejuk dan lain-lain. CFC will be released. To environment. To refrigerator.
and etc. Okay, so contoh, okay. So awak bagi satu contoh pun tak apa. Tapi kadang-kadang dalam soalan SPM dia dah siap-siap cakap, okay. Sumber apa polystyrene telah dikenalpasti membebaskan gas CFC ataupun tin aerosol ataupun minyak wangi, tin minyak wangi tu ataupun bekas minyak wangi tu, okay. Alright, so okay. Apa yang berlaku seterusnya? Alright, maka okay. Apabila okay, gas CFC, alright, okay, menerima okay, cahaya UV, okay, ikatan antara molekul CFC akan terlerai dan membebaskan okey atom klorin. Ha, okey. Alright, boleh? Boleh faham eh? Ha, so dalam bahasa Inggeris, okey. So dalam bahasa Inggeris, so dia kata, right? When alright CFC receive okey UV radiation, okey. Alright. The molecule will break down, okay, and release, okay, a chlorine atom. Boleh faham? Boleh? Jelas? Jelas? Okay. Nak tahu sambungan cerita dia? Baik, salin dulu. Cepat, teacher bagi masa. Satu minit, salin dulu, salin. Salin dulu korang. Okay, salin. Alright, so apa yang berlaku selepas itu? Okay, yes, selepas itu teacher boleh padam ni semua dah bagus semua dah. Alright, so apa yang berlaku selepas dia melepaskan atom klorin? So, apa yang berlaku? Sambungan cerita atom klorin. Mana keluarga ku CFC? Atom klorin sangat sedih. Kenapa dia terpisah? Lalu atom klorin, dia membawa diri ke lapisan atmosfera. Dan dia akan pergi terus naik ke lapisan ozon. Di lapisan ozon, kelihatan semua molekul-molekul ozon yang sangat bahagia. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Syukur kita adalah satu keluarga yang berikatan tiga oksigen. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Macam tu. Maka atom klorin pun rasa sangat sakit hati. Ya, atom klorin pun cuba nak merosakkan keluarga ozon. Assalamualaikum. Atom klorin datang. Waalaikumsalam. Dia kata, saya atom klorin. Orang baru di sini. Ini tempat ni nama apa ya? Oh, tempat ini dinamakan lapisan ozon. Oh, oh ya ke? Okey. Jadi saya boleh join tak group ni? Saya tak pastilah awak. Salah satu atom oksigen dia cakap antara ni kan dia berikatan tiga kan. Tapi satu ni yang macam baik hatilah nak cakap dengan atom klorin ni. Saya tak pastilah awak sebab kat sini kami semua oksigen. Tak pernah pun lagi ada orang yang maksudnya bersama-sama dengan lain jenis. Oh, okay. That's okay lah. Okay, sorry lah ya. Ganggu awak dan keluarga awak semua. Tak apa awak, tak apa. Klorin pun macam sedih. Buat muka sedih lah. Macam manalah nasib saya. Kenapa awak? Atom oksigen cakap. Saya ni terpisah daripada keluarga saya CFC kat bawah ni. Lah, kesiannya awak. Itulah, tak ada orang nak dengar cakap saya ni. Cerita saya. Awak busy tak? Atom klorin cakap. Saya boleh kot ya. Saya teman awak sekejap. Tapi nanti macam mana awak terpisah dengan keluarga awak? Tak apa kot, saya teman awak sekejap lah ya. Tak apa. Tanpa atom oksigen tadi sedar bahawa apabila dia pergi mendekati atom klorin, sebenarnya ikatan ozon ya, O3 tu terpisah. Maka klorin dalam hati.
dugaan aku, dugaan, godaan aku berjaya. tapi dia kata, meh, awak, apa yang teacher cuba ceritakan sebenarnya? Okey, yang teacher cuba ceritakan sebenarnya ialah, okey, atom klorin, okey, akan, alright, pergi untuk memisahkan ikatan antara lapisan ozon, ozon pula dah. Dia jadi ozon, ozon, okey. Atom klorin, okey. Dia akan bertemu dengan ozon, okey, dan kemudian ini menyebabkan ikatan antara ozon tu terpisah, okey, yang di mana ini menjadi molekul oksigen, alright. Dan inilah dia. Okey, di sini ada O. Di sini ada klorin. Okey, so ini adalah klorin monoksida. Ini yang teacher cakap tadi tu. Dia berikatan tu. Dah terpisah dah. Klorin monoksida. Okey. Klorin monoksida. Okey. Okey. Inilah yang berlaku. So, pesanan teacher kepada korang, ingat, okey, pentingkan keluarga dulu, okey. Jangan terpengaruh. Ini contoh-contoh ni, okey. Jadi dalam bentuk ayat apa? Okey. Oksigen molekul, okey. Alright. Penamaan ozon, okey. React, alright, with, okey. Klorin atom, okay, forming, alright, okay, chlorine monoxide, okay, and oxygen molecules, okay. Boleh nampak tak? Okay. Teacher tulis bahasa Inggeris dulu. Nak buat channel Dato' Kor jadinya English dah lah ni. Meh. Teacher tulis bahasa Melayu sini lah. Okay, so sini. Okay, molekul ozon. Okay. Alright, molekul ozon. Okay, akan. Alright, bertindak balas dengan. Okay, atom klorin. Okay. Menghasilkan klorin monoksida, okey, dan molekul oksigen, okey, dan molekul oksigen. Okey, faham tak korang? Jelas? Okey, jelas? Okey, kalau faham, bagi love sebanyak mungkin. Teacher tak nampak love ni, mana love? Hello love. Okey. Alright, bagi love, ingat, love, like, share, love, like, share, okay, so, so, apa yang berlaku selepas itu, alright, so, yang lebih menyedihkan lagi, ingat ke cerita tu dah habis kat situ, rupanya belum, rupanya, okay, apabila, okay, alright, so, klorin monoksida, okey, ni O, berjumpa dengan atom oksigen yang lain, okey, alright, so, apa yang berlaku, okey, kat sini, okey, kat sini, alright, okey, jadi, apa yang berlaku dekat sini, jadi kan, kan tadi atom oksigen tu kan, daripada ozon tu ada satu atom oksigen yang akan berikatan dengan klorin. So dia membentuk klorin monoksida. Okay, so bila setelah dia bersama dengan klorin, baru atom oksigen realize, oh, dia telah memecah belahkan keluarga dia. Menjadi kucak kacir, okay. Namun, dia pun begitu sedar. Datanglah atom oksigen yang lain, cuba memujuk, klorin monoksida, oksigen yang ada pada klorin tu, kata, kembalilah kamu ke pangkal jalan, kembalilah kita, meskipun keluarga kita tidak akan boleh kembali lagi, tapi kembalilah. Nampak tak? So akhirnya, oksigen tu insaf dan kemudian dikembali semula, membentuk molekul oksigen. Namun, klorin akan tetap berada di situ. Untuk pengetahuan awak, klorin tidak akan musnah sampai bila-bila. Jadi, teacher nak tanya awak, okay, adakah aircon awak tu hanya keluarkan sebiji je klorin?
letakkan. Dia akan keluar banyak CFC, berjuta-juta. Dan bila dia keluar berjuta-juta tu, maka setiap kali itulah ya molekul ozon tu tidak akan kembali semula dan menjadi semakin ya besar dan besar, bocor dia, tipis dia, okey. Alright, so dekat sini. So ini ialah klorin. Alright, monoksida. Okey, dia akan berjumpa dengan atom oksigen. Okey. Dan membentuk gas oksigen. Okey, dan juga atom klorin. So gas oksigen ni yang kita absorb lah, yang kita guna, okey. Alright. So dalam bentuk ayat dia, okey, ialah ya. Alright. Klorin monoksida, okey, akan bertindak balas dengan atom oksigen, alright, membentuk gas oksigen, dan atom klorin. So dalam bahasa Inggeris, klorin monoxide, alright, will react, alright, with, alright, oxygen atom, and form, oxygen gases, and, alright, chlorine atom, so chlorine atom. Apabila proses ini berlaku secara berturut-turut, maka semakin lama ozon kita semakin nipis. Alright. Jadi untuk pengetahuan awak, sinar UV ini adalah sangat berbahaya. Teacher suka bagi contoh kepada student, bagaimana keadaan UV itu dengan ada ozon, dengan tak ada ozon. So kalau dengan ozon awak anggap adalah seperti, awak pernah ada periuk panas tak? Periuk kan? Periuk yang kita masak tu okay. So periuk tu panas kan? Okay, awak pegang dengan tangan. Alright. Adakah tangan awak akan rasa panas? Yes, tangan awak akan rasa panas. Okay. Dan juga kalau awak pegang lama-lama akan melecur lah. Okay. Tetap, itu adalah seperti sinar UV dengan lapisan ozon. Tapi kalau sinar UV yang tidak melalui lapisan ozon adalah seperti awak ambil tangan awak, awak letak ke atas api dapur tu. So, apa yang terjadi? Adakah tangan awak tak akan melecur? Confirm akan melecur. So, itulah yang berlaku. So, that's why sekarang ni, bila kita awal pagi pukul 10, pukul 11, kita dah mula rasa pada kulit kita ni rasa macam ada orang cubit-cubit tau. Dia macam nyik-nyik-nyik, panas yang terik kita panggil. So sebenarnya terik itu yang kita panggil tu ialah sebenarnya UV yang sedang merosakkan kita punya lapisan kulit tu. Dan untuk pengetahuan awak, once kulit kita rosak dengan sinar UV, maka dia akan ambil masa untuk kembali semula. Dia bergantung kepada umur awak. So nampak tak? Itu teacher baru cerita satu baru fenomena yang menyebabkan kita punya ekosistem terancam. Sebenarnya ada banyak lagi fenomena-fenomena yang ada dalam bab 9 tingkatan 5, iaitu ekosistem terancam, fenomena yang boleh menyebabkan bumi kita dalam bahaya. So jadi kalau awak berminat untuk belajar dengan lebih lanjut dengan teacher lagi, awak boleh sentiasa join kelas OTC, online tutorial class. Yang mana awak boleh dapatkan maklumat lanjut berapa, bila dan bagaimana cara, yang pasti dia melalui online, dengan admin PTTI, Pusat Tuisyen Terata Ilmu. Awak contact dia, kata saya nak join OTC kelas teacher Atia Biologi. Nanti diorang akan bantu awak, yang di mana kebaikan OTC adalah dengan awak dapat tengok semula. Biasanya kalau pergi kelas, kalau awak tak sempat nak salin, maka awak habislah. Tapi kalau OTC, kita akan bagi video pengajaran itu untuk awak dengar.
Ah, maksudnya awak nak dengar 100 kali pun teacher boleh, ha, yang awak boleh ulang sampai awak hafal. Right, dan selain daripada tu OTC juga, alright, ada bagi percuma seminar-seminar dari semasa ke semasa. Eh, itu adalah khas untuk student OTC. Okay, dan selain daripada itu, kalau katakan ya, awak rasa macam sebelum saya join, saya nak tengok lagi teacher Atiah. Saya rasa macam tak yakin betul ke teacher Atiah ni bagus ke apa ke. Okay, awak boleh join Mega Ultra. Okay, iaitu seminar percuma yang kami para guru PTTI sediakan kepada seluruh pelajar di seluruh Malaysia. Ha, yang di mana setakat ini kita dah menerima hampir lebih kurang 800 penyertaan. Okay, jadi jangan lepaskan peluang sebelum tempat penuh. Sila cepat-cepat register. Okay, dan okay, kalau katakanlah awak ya, selain daripada waktu OTC, selain daripada waktu seminar, awak rasa tiba-tiba ya nak tanya soalan, awak di alu-alukan untuk WhatsApp kepada teacher 012-695-3894 dan boleh ya follow IG teacher Saidatul Apendai ataupun Facebook teacher Saidatul Atiah Muhammad Apendai dan juga YouTube channel teacher, okey, iaitu kelas biologi teacher Atiah untuk awak dapatkan dari semasa ke semasa ya video pengajaran dan juga jawapan kepada soalan-soalan untuk awak bersama-sama okey belajar biologi. Okey, dan banyaknya teacher pesanan penaja. Dan kalau rasa macam macam tak puas petang ni, saya rasa rindu pula kat teacher, malam ni awak boleh ikuti live ya soal jawab biologi. Awak boleh tanya apa saja soalan bersama teacher pada malam ini pada jam 9:30 malam live IG teacher. Okay, alright, so sehingga kita berjumpa lagi. Thank you so much sebab sudi bersama-sama teacher selama lebih kurang 1 jam lebih ni. Dan sorry kalau ada sebarang kekurangan sepanjang teacher mengajar. Sehingga kita berjumpa lagi, insyaAllah akan diberitahu kelak. Alright, assalamualaikum dan ciao cicau. Bye-bye.